อ
Jadi tetap 4 jam kak? 4 jam? Berapa? কালকে থাকবো, কালকে কথা বলবো, যেহেতু
Tapi Singaduan ada ni. 30% tapak satu harga. Jangan kasihkan. Lepas rugi ni baru dapat jawapan orang. Jangan tanya sekarang. Sida. Panjang loh. Ya. Yang mana panjang? Panjang ada 3 meteran.
nasi lemak. Keluar kan bang, mulai.
import. Ya, ini naik boleh.
Dah boleh alam. Weh, magical. Me, I go outside. Me, see Satu. Solti. Thôi mình trang. Thôi mình trang mới biết. Bentuk kayak apa? Pengalaman gue.
Bawa asin tengok ni ya. Asin tengok. Oke dah ini ya.
across. Okay. هي يعني شيء مركب كان.